Bola. Pas nono lah muntu ni. Baru dapat. Dah habis dah aku punya diamond tu. Dikerjakan baru dibagi. Yo minum tu. Yo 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 nak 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 main. Wow. Ambil like pun pakcik. Letup, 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 letup. Kita baik cok pakcik cok. Nah, arti. Mantap. Mantap. Haa, oh, ambil tu. Apa KNT tu apa? Astaghfirullahaladzim. Wih, pakcik dapat gol lah. Terbaik lah pakcik.